Kadangkala kita sibuk dengan urusan kerja sehinggakan kita terleka dengan satu amalan yang sangat penting yang dianjurkan di dalam Islam, iaitu bersedekah. Jadi, ayuh saya ajarkan kepada anda semua bagaimana cara kita boleh bersedekah walaupun kita sibuk dengan urusan kerja. Pertama sekali, tuan-puan boleh layari laman sesawang kami dan tuan-puan boleh klik pada butang lihat kempen serta klik pada kempen sumbangan bulanan Aman Palestin. Kemudian, klik pada mana-mana jumlah sumbangan bulanan pilihan tuan dan puan, contohnya RM10. Kemudian, tuan-puan akan dibawa ke halaman order summary mengikut jumlah sumbangan yang telah tuan-puan pilih. Seterusnya, masukkan nama, email, nombor telefon dan maklumat kad bank tuan-puan. Sekiranya tuan-puan ingin khaskan sumbangan, tuan-puan boleh tinggalkan nota di ruang additional information, contohnya tabung Palestin. Setelah selesai, tuan-puan akan dibawa ke halaman bank pilihan dan tuan-puan perlu menyemak maklumat yang tertera. Masukkan kod pengesahan yang diterima dan klik pada butang submit. Terakhir sekali, tuan-puan akan dibawa ke halaman ini setelah pendaftaran dan potongan pertama telah berjaya dibuat. Mudah bukan? Saya telah membuat potongan sumbangan bulanan bersama Aman Palestin. Anda bila lagi? Kini, anda tidak perlu lagi risau jika anda terlupa untuk bersedekah kerana kami telah menyediakan satu kaedah yang mudah untuk anda.